A. Apple. B. Bus. C. Castle. D. Drums. E. Eskimo. F. Fish. G. Grapes. H. Home. I. Ice cream. J. Juice. K. Kangaroo. L. Lion. M. Mermaid. N. Knight. O. Owl. P. Pig. Q. Queen. R. Rose. S. Sun. T. Train. U. Unicorn. V. Violin. W. Whale. X. Xylophone. Y. Yak. And Z. Zebra.